Enam pasukan mengambil bahagian pada edisi ketiga kejohanan yang berlangsung di Universiti Putra Malaysia UPM Serdang. Pada aksi penentuan juara, Akademi Baseball dan Softball India IBSA nyata mudah mengekalkan penguasaan seperti dua edisi sebelum ini. Menentang kelab tempatan Sunway Grizzlies, wakil India itu mendapat tentangan sengit namun menggunakan pengalaman sebaiknya untuk mengekang prestasi baik Grizzlies daripada berterusan. Keputusan akhir memihak IBSA dengan kemenangan 15-12 sekaligus menyaksikan mereka membawa pulang wang tunai RM3,000 serta trofi kejuaraan. Sementara selaku naib juara, Sunway Grizzlies meraih RM2,000. Sementara itu, pasukan baseball lelaki kebangsaan Kendalian Kasumi Harada terpaksa berpuas hati apabila meraih tempat ketiga. Pada aksi penentuan 3 dan 4 pasukan negara menewaskan Universiti Putra Malaysia UPM 13-6. Pasukan negara membawa pulang wang tunai sebanyak RM1,000. Pasukan negara dalam rangka persiapan kesukan si Filipina hujung tahun ini dan ini dianggap persediaan terbaik. Selain akan mengadakan kerjasama bersama sebuah kelab baseball di Jepun bagi memantapkan persiapan awal November nanti.